Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak masuk tajuk baru dah. Okay, we continue our lesson with the subtopic asset liability and interest and service tax. Okay, so I prepared already this one. Okay. Kita nak tukar date. Hari ni today is 24. Okay. Okay, when we talk about asset, liability, interest and service tax. So, saya ada beberapa gambar ni. Saya minimize sekejap dia punya ni. Okay. Nampak tu, kita ada asset, kita ada liability. Okay. Mungkin sekarang you not experience this one because you are still student, all your needs fulfilled by your parents, okay? But you must always remember to fulfill your needs, your parents' needs, so your parents mesti ada melalui fasa-fasa di mana dia melibatkan loan. Okay, so from this picture we can see that we categorize. First we have to categorize which one is asset, which one is liability. Okay, kalau kita tengok kat sini based on the picture given, look at the house. Kalau bercakap tentang housing loan, okay, this one is not your asset. Asset, what is the asset? Asset, what is being owned? Maksudnya menjadi milik kita, such as cash or property. Itu adalah asset. Rumah, okay, house with no more loan atau rumah yang dibeli cash, that one is asset. Okay, but rumah yang dibeli melalui housing loan, that one, the housing loan itself as a liability. But rumah ni tak kisah, you buat loan, dia still you can make profit. That's why bila you besar nanti, you dah start bekerja, don't focus to car. Focus to house first. Cari rumah dahulu. Kereta tu pakai second hand pun tak apa. Kalau nak beli baru boleh, but jangan beli mahal. Jangan beli yang mahal. Okay? Bila you besar, you akan belajar. From your salary, berapa persen should be as a saving, and then how many percent for your loan, your food, your mungkin rental, kita tak tahu, you duduk dengan family or else, kan? So benda-benda tu kena ambil kira. Okay, so now we have to arrange. Okay, now look at this picture, housing loan. Okay, cuba tengok yang housing loan. Ni, housing loan ni should be asset or liability? Housing loan, asset or liability? Housing loan, asset. Housing loan, asset. Okay, ya kah? This one ada orang kata asset. Liability. Okay, ada yang kata liability. Which one? Mana satu? Apa? First thing is you must understand what is the meaning of asset. Asset apa? Asset what is being owned, such as cash or property. Itu adalah asset. Property, rumah, kereta.
Tetapi kereta kalau you dah habis bayar, you punya aset, but dia adalah aset yang tak memberi pertambahan nilai. Okay. Kereta normally dia akan susut nilai. Okay, now saya gerakkan. Okay, kita pergi. Housing loan ni actually dia adalah liability. Okay, saya movekan dia down. Okay, saving dia adalah asset. Okay. Car is asset. Car. We assume that this car is bought cash. Beli cash eh. Okay. Ni tax. Tax adalah liability. Barang kemas adalah asset. Okay. House. How about house? House adalah asset. We assume that this house have no more loan. Dah tak ada loan dah. So kita akan nampak dia. Saya movekan ke saya kejap. Ni. Ni rumah. Lagi, we have cash. Cash also asset. So kita tengok dia. Kita nampak ni. Kita move dia. Okay, dia adalah asset. Liability. Apa itu liability? Liability adalah ni. Kalau kita lihat, liability ni adalah sejenis hutang. Okay, liability is debts, hutang. Hutang. Hutang adalah liability. So nak tahu you kaya tak kaya, you banyak duit tak banyak duit, you macam mana, your status of financial, it depend on your asset and liability. Okay. You are good in financial if your asset more than your liability. So bila ada asset yang lebih daripada liability. Memang kalau dulu KL ni jaranglah orang tak ada hutang. Selalunya kalau dia ada duit sekalipun, dia akan beli rumah tu dengan cara berhutang. Especially rumah yang dia use as a to generate the income. Okay, rumah yang second house, third house. Okay, yang tu normally orang beli dengan hutang generate income. Maksudnya rumah mungkin dia beli dengan installment 1,000. Dan dia jadikan rumah tu, dia rentkan rumah itu kepada orang. Okay, dia dapat rental 1,500. So dekat situ, actually asset dia, dia punya pendapatan bertambah another 500. Okay, kalau dengan 500 tambahan itu, you can add on another untuk loan, housing loan. Kalau you nak tambah rumah, nak tambah asset. So that house, the all the financial punya people yang selalu deal dengan ni, dia buat macam tu. Okay, dia beli rumah, katalah sewa dia dia bayar installment loan is 1,000. The rental, dia give rent to other people is about 1,500. Actually dia ada extra income another 500. So bila dia ada extra income 500, kalau you ada, you kena ada target by your age 40 maybe. You dah ada tiga rumah mungkin. Kena ada planning tu. Kalau you nak betul-betul ni, jadi you tak payahlah kerja sampai usia berapa kan. Then you ada income. So by age you 22, 23, you dah start beli rumah satu. Okay. Then you beli lagi. Mungkin after 5 years, you beli another one more. Okay. And then you plan, you kena plan. Financial, you kena plan. You must plan your financial start from the first salary. Dari first gaji dah kena ni. Even now pun tengah belajar, kena. Kena manage your financial. Dapat duit, simpan sikit. Ni dapat duit raya.
ada ke duit raya eh? Dapat duit raya, ada setengah yang ada kan. So dapat duit raya simpan, masuk tamu haji, you convert to gold, emas, boleh. You can ask your parent to open the account, emas eh, gold account, boleh beli. So senang saja. So daripada sekarang kena disiplin menyimpan. Kalau sekarang umur macam ni tak boleh pandai nak simpan aset berbelanja, so that one akan, habit tu tak ada. Bila habit tu tak ada, susah untuk akan datang. Okay, alright. Okay, so that one is asset and liability. What is the meaning of asset? Kita tengok sikit kat sini. Asset tu apa? Asset tu apa asset? What being owned such as cash and what is being owned such as cash, such as cash and property. Property. Okay, property. Property. Okay. Kereta tu adalah aset juga, tetapi dia bukan aset yang add on value. Dia adalah, dia will reduce the value, kereta akan turun. Kecuali kadang-kadang kereta klasik, tapi tu pun beli mahal. Ada orang beli kereta klasik contoh 10,000 cash. But dia ni balik semula kereta tu, kasih cantik semua, dia jual. Ada orang boleh jual dengan 50,000. Ada orang jual plate number kereta. Ada orang, ha, Maisha, buat apa tu? Did you chat with other people, with other student? No. Okay. Please focus. Alright. So you boleh tengok. Okay. Nanti you mesti ambil tahu. It's about asset and liability. Because ramai remaja ataupun belia. Means that bila you start umur 20 plus tu, yang muflis. Eh? Dia nak ikut trend. Nak beli kereta mahal-mahal. Baru start kerja dah beli kereta yang mahal. Baru start kerja dah nak bergaya. So benda tu sangat bahaya. Sangat-sangat bahaya. Okay. Kita tak apa biar orang pandang, nampak kita macam tak berapa nak ada. Tapi kita mampu untuk long term punya life. Without hutang. Okay. Then what is the liability? Senang. Liability ni satu je nak cerita. Dia adalah debts. Hutang. Hutang ni Allah sebut dalam Quran panjang berjela tentang hutang. So hati-hati dengan hutang. Okay. Hutang senyuman. Pagi-pagi tak senyum dengan cikgu. Hutang. Tak adalah. Itu saja je. Okay. So kita tengok kepada hutang kita dah kira. Now we want to look at the interest and service tax. Apa itu interest? Apa itu service tax? So boleh tengokkan dekat sini apa itu interest. Interest apa? Money earned from the savings in the bank. Okay, money earned from the saving in the bank. Okay, so we can say that. Okay, saya besarkan sedikit. Okay, interest adalah money earned. Money earned. Okay, money earned from the saving in the bank. This one ada dua lah. Ada yang fixed deposit, ada yang saving account, ada yang fixed deposit. Maksudnya sama ada you got interest yang monthly. Ada yang you dapat interest dia yearly, itu it depend. Banyak plan yang
pihak bank beri. Example, kalau you simpan contoh ASB, tabung haji, semua tu ada dia punya interest yang kita dapat. Okay, alright. How about service tax? What do you understand about service tax? Tax need to be paid on the service provided by certain business such as hotel and fast food restaurant. Okay, service tax. So, ni service tax ni hanya kepada yang memberi service. Example tu macam dia beri adalah hotel, restaurant. Selalu kalau awak bayar, harga dia katalah RM100 you punya makan dekat restoran. So normally service tax dia ambil 10%. Tinggi 10% ke 6% ke, itu bergantung kepada that restaurant ataupun hotel. Kamu kadang-kadang kalau kamu tengok booking.com, kalau your parent nak booking untuk hotel, kadang-kadang bayaran yang tertera tu dia kata include the tax. Okay, so tax need to be paid. Itu yang paling penting. Tax needed to be paid for the on the service, on the services. Provided services provided. Ini biasanya awak akan nampak dekat dalam bil dia ada tulis service tax. Okay, apa? Kalau beli-beli barang kadang-kadang dia ada tax. Dulu ada tax apa dulu? Tahun berapa tahun yang lepas? Kecoh juga pasal tax. Kecoh juga pasal tax. Mak Damian. Okey, Damia. Okey, sebab ada pelajar tak boleh masuk dekat tu. Okey, alright. Itu adalah tentang interest, service tax. So benda-benda ni kena tahu. You kena fikir, you nanti you start working, you kena ingat benda-benda ni. You kena pilih nak interest ke nak tax. Tapi bila bekerja pun kena ada tax bila bekerja dipanggil ada income tax. Okey. Saya bagi tahu awak, saya ajar awak, if you want to be rich person, kalau you nak kaya cepat, every year you okay, kalau dalam rules negara, undang-undang negara, kita kena bayar income tax. Okay, but if you follow the Islam, tax kat sini bermaksudnya zakat. Kalau dalam Islam, if you nak senang, you nak hidup you tenteram, aman, dan you rezeki you murah dan mudah, every year try projection your zakat. Okay, kalau service tax ataupun income tax, it depend on you punya salary. Dia kalau 3,000 ke atas, dia punya tax dia ada range range salary yang menyebabkan you kena bayar tax. And then you boleh selalu every year your parents tahulah tentang e-filing. Maksudnya buat e-filing tu dia akan claim balik tax ni ada peruntukan. Dia bagi okay, kalau untuk diri berapa setahun, untuk anak-anak berapa setahun. So benda-benda tu ada. But untuk you ni, ini based on my true experience. Every year please projection your zakat. Ada orang cakap, cikgu saya dah bayar income tax, takkan nak bayar zakat lagi. Sebenarnya kita kena bayar zakat first, kemudian baru kita bayar tax. Tapi biasa salary atau company dia dah siap-siap arrange benda-benda tu semua. Okay, so
Rancanglah you punya kewangan. Saya cakap based on saya punya experience. Sebab bila you dah bayar zakat, bila you nak buat declaration for tax, you boleh masukkan bagi tahu tentang you dah bayar zakat. So nanti dia akan excuse you punya tax sebenarnya. So jangan rugi, bayarlah zakat. Projection your zakat every year. Contoh you kira-kira you kena bayar zakat dalam 50. You bayarlah zakat tu lebih. RM60 ke RM70. Memang you nampak RM60, beza RM10 je. Kadang-kadang dengan RM10 yang you bayar itulah Allah luaskan rezeki you. Mungkin mudahkan kerja you, Allah cepatkan naik you pangkat, Allah mudahkan you untuk berhubung, deal dengan orang, you tak ada masalah. Percayalah saya cakap. Saya cakap based on saya punya experience. Dulu saya ni pasal zakat. Saya bayar-bayar sekarang saya memang buat potongan gaji. Okay. Sepatutnya macam zakat tu saya kena bayar sebab 90 sebab tolak komitmen. Dia ada juga tolak komitmen. But saya calculate. So saya kira saya letakkan target macam last year saya letak target last 2 years saya target last year saya nak daripada saya punya sumber pendapatan sama ada sebagai guru, saya ada buat tuition kan, income tuition dan income lain. So saya target saya punya monthly zakat adalah 500. Based on kalau saya punya ni, so saya letak target itu. Bila saya letak target itu, Allah mudahkan rezeki saya. Allah mudahkan rezeki saya macam mana? Kita niat nak bayar zakat lebih, jadi Allah bagi kita rezeki lebih lah. Supaya kita boleh bayar zakat tu 500. So my next projection, saya punya impian nak bayar zakat setiap bulan 1,000. So zakat you kena bayar 2.5% je. So 2.5% kalau 500 tu sebenarnya berapa income yang kena ada? Kalaulah kita ada income contoh 15,000. So you darab dengan 2.5%. 15,000, 2.5% baru 375. So katalah 20,000. Yes, you kena ada income 20,000 then you can boleh dapat bayar zakat 500. So, benda tu tak akan mudah, tapi bila you letakkan target, ya Allah saya nak bayar tahun ni nak bayar zakat 500 sebulan, mudahkan rezeki kami. Allah mudahkan rezeki. Allah bagi bagai-bagai macam-macam cara sehingga you dapat bayar. Walaupun kadang-kadang you kira-kira tak cukup ni baru ada 450. Never mind, you just pay. InsyaAllah, lebihan daripada kiraan zakat itu dia automatik akan jadi sedekah jariah. So Allah sebut tiga kan, doa anak yang soleh, ilmu yang bermanfaat, sedekah jariah. Tu kalau kita matilah. Okay, zakat tu utama. Kalau kita cakap ni kan sebagai rukun Islam. Dia apa? Solat, zakat nombor dua disebut. Solat, zakat. Banyak orang solat tapi zakat tak bayar. Lepas tu dia komplain, hidup tak tenang, hati tak ni, macam-macam. Okay, so saya done untuk ni kan tentang interest dengan service tax. So saya tak pergi detail, saya tak pergi kepada penerangan, contoh-contoh saya belum buat. Okay, saya ada semua-semua ni. Okay, kita akan sambung in the next class. Please be prepared with the bahan-bahan. Saya akan forward yang tadi tu. Yang ni, yang gambar asset dengan ini. Okay, saya forward yang that page saja, tapi saya buat secara random. Saya nak you cut and paste onto your book. Boleh? Nanti snapkan hantar dekat saya. You dah buat.
Or else you boleh cari gambar lain pun boleh, tapi saya bagi juga kalau nak memudahkan supaya you tak payah nak cari. So saya bagi yang dah siap, yang dah siap yang dah arrange ni. Saya bagi yang dalam keadaan di random. Okay, random. So use arrange balik, tampal dalam buku tulis. Okay, our next class saya akan discuss tentang ini. So hari Rabu, if you don't mind, okay, saya akan masuk dalam grup. Saya akan buat kelas untuk you pagi. Okay, 7:30 kita mula. Seberapa cepat yang saya boleh habis, saya akan habiskanlah sebelum saya masuk nanti kelas dengan UMS 5. Okay, so saya rasa itu saja sebab Cikgu Rashid dah tunggu tu. Untuk next nanti kalau lepas cuti sekolah masih lagi berjalan ni, saya akan jangan, saya nak capture sebab saya nak tengok attendance kejap lagi siapa yang ada dalam ni. Jangan, saya capture dulu gambar. Senang saya nak record. Okey, kita ada tak ramai hari ni. 20. Ni ada berapa? 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Ini je yang ada. So saya nampak ni lah tadi. Okay, so dengan ada beberapa orang tadi yang saya nampak. Okay. Alright, so saya end our class for now. So insyaAllah hari Rabu kita jumpa. Walaupun cuti, saya cuba juga untuk habiskanlah kita punya syllabus yang ni. So supaya after school holiday kita dah boleh masuk tajuk yang baru. Alright. So yang baik tu datang dari Allah, yang kurang dari diri saya sendiri. Saya doakan Allah beri kefahaman yang baik untuk awak, mudahkan urusan pengajian awak, pembelajaran awak, dan seterusnya menjadi anak-anak yang soleh dan soleha, jadi pelajar yang cemerlang, gemilang dan terbilang. InsyaAllah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Okay, kita jumpa in our next class on Wednesday insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum.